Haji sekalian, alhamdulillah. Saya perkenalkan diri saya. Saya seorang peguam sivil, bukan peguam syariah. Saya bekas Menteri Undang-Undang Malaysia yang menjaga Parlimen Malaysia, menjaga mahkamah-mahkamah di Malaysia. Dan juga saya adalah Setiausaha Agong PAS. Oleh itu, walaupun saya peguam pada hari ini, saya tidak akan bercakap bahasa peguam. Saya akan bercakap bahasa rakyat jelata untuk kita faham pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, melihat perhimpunan pada hari ini, saya bersetuju dengan Cikgu Zai. Kita ingat pada tahun 1950 yang lalu, lebih 50 tahun yang lalu, berlakunya satu peristiwa di Mahkamah Singapura, iaitu peristiwa Natrah. Peristiwa Natrah ni tuan-tuan, hanya satu kes di mana seorang gadis Islam hendak dimurtadkan oleh Mahkamah British. Beratus ribu rakyat tanah Melayu telah turun ke Singapura. Berpuluh orang terbunuh, beratus-ratus orang telah cedera. Tapi bezanya kita pada hari ini, alhamdulillah, kita tidak diganggu gugat ataupun disekat oleh pihak keselamatan sebagaimana polis Inggeris pada tahun 50. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya nak sebut kepada tuan-tuan, negara ini pada asalnya bernama Tanah Melayu. Dalam sejarah perundangan, dalam tahun 1927, dalam satu kes di Mahkamah British, kesnya bernama Ramah melawan Latun, hakim-hakim Inggeris telah menyatakan dalam mahkamah mereka bahawa Muhammadan law is the law of the land. Maksudnya apa tuan-tuan? Undang-undang Muhammad atau undang-undang Islam adalah undang-undang asal tanah Melayu ini. Itulah kedudukannya. Walau bagaimanapun, apabila kita merdeka tahun 1957, Perlembagaan Persekutuan telah dirangka oleh jawatankuasa Lord Reid yang hanya meletakkan Islam sebagai agama persekutuan saja, dan juga undang-undang Islam dibahagi-bahagikan antara persekutuan dan juga negeri-negeri. Alhamdulillah, itu pun tak apalah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi pada hari ini, daripada hasil perlembagaan semasa merdeka, kita negeri-negeri dibenarkan membuat undang-undang ataupun enactment syariah untuk digunapakai oleh orang Islam. Antaranya tuan-tuan, di tangan saya yang sedang dicabar pada hari ini, enactment Kanun Jenayah Syariah 1 tahun 2019. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, ini adalah undang-undang yang sedang berkuat kuasa di dalam negara kita, khususnya di dalam negeri Kelantan, sebagaimana semua 14 buah negeri Sabah dan Sarawak termasuk mempunyai enactment di peringkat negeri masing-masing. Enactment ini tuan-tuan adalah satu undang-undang yang telah diluluskan oleh Dewan Undangan Negeri. Dan saya nak tunjukkan kepada tuan-tuan proses meluluskan undang-undang ini. Apabila diluluskan oleh DUN, ianya diperkenankan oleh ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sultan di negeri itu. Saya nak sebut, enactment Kanun Jenayah Syariah 1 Kelantan telah diperkenankan oleh ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Muhammad V, Sultan Kelantan, dan ia menjadi satu undang-undang. Telah digazetkan berkuat kuasa pada 31 Disember tahun 2020. Inilah kedudukan undang-undang yang ada pada hari ini. Undang-undang ini tuan-tuan, enactment ini adalah satu enactment yang hanya merangkumi kesalahan syariah yang melanggar 5 elemen maqasid syariah, iaitu penjagaan agama, penjagaan diri dan maruah, penjagaan akal, penjagaan harta,
dan penjagaan keturunan. Dan juga enactment ini, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, hanya terpakai kepada orang Islam yang mukallaf dan melakukan kesalahan dalam negeri Kelantan sahaja. Dan secara tegas, enactment ini menyatakan tidak terpakai kepada orang bukan Islam. Namun demikian, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, enactment jenayah syariah negeri-negeri satu demi satu telah dicabar di mahkamah. Banyak kes-kes yang telah disebutkan tadi. Saya nak sebut kes Iki Putra Mubarak, seorang lelaki Islam yang dituduh meliwat di bawah Seksyen 28 Enactment Jenayah Syariah Selangor. Dalam masa membela diri, beliau mencabar Seksyen 28 ini di mahkamah ini. Dan mahkamah dalam kes Iki Putra membuat keputusan Seksyen 28 Enactment Jenayah Syariah Selangor tidak sah dan bercanggah dengan perlembagaan. Maka Iki Putra lepas daripada hukuman di bawah undang-undang syariah ini. Itu Iki Putra, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi sekarang ini bertolak daripada Selangor, telah berjangkit di Kelantan. Iki Putra hanya satu seksyen, Ni'ilin Zurina 20 seksyen. Dia minta supaya Mahkamah Persekutuan, the highest court in the country, mahkamah paling tinggi untuk membuat keputusan ini. Dia meminta deklarasi 20 seksyen sebagai tidak sah, termasuk Seksyen 14 iaitu kesalahan liwat sebagaimana kes Iki Putra. Beliau memberi alasan DUN Kelantan tidak mempunyai kuasa untuk membuat undang-undang ini. Jadi kita mengharapkan, walaupun kita tidak bersetuju dengan banyak perkara keputusan mahkamah, kita mengharapkan pada hari ini Mahkamah Persekutuan akan membuat keputusan menolak permohonan Ni'ilin ini, insya-Allah. Itulah harapan kita. Mudah-mudahan kita diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Takbir. Takbir. Takbir.